Bapa nak kahwin? Baby bagi ke bapa kahwin? Bagi. Betul? Satu ke dua? Banyak. Banyak? Banyak juga. Ha? Kenapa, Boy? Nak masak. Baby nak masak? Saya nak masak apa? Mai kat Baba peluk dulu, Baba. Mama mister, mai peluk Baba dulu. Pusing sini, tengok Baba. Kalau baby yang masak untuk Baba, boleh tak? Itu baby tak berani. Okey, kalau Baba tengok je. Yang tu baby berani. Oh, yang tu baby berani? Betul lah tu. Wow, pemasan. Daddy. Habis nak masak ni. Sayang, ni masak apa ni? Kalau macam ni bila nak makan? Kuat sikit. Kuat sikit. Baby lari dulu. Kan kita anak antuk. Makan pakai kuali. Makan pakai kuali? Tu dah masak apa Mak Osen? Belum sayang. Dia 10 minit baru masak. Wangi. Mbak dia ada 4 keping di dalam satu paket yang besar. Why did it take me so long just to find? Baby. Awak makin lama makin sedap ni. Hampa tak boleh sangka lagi. Daging dia juicy, fresh dan kuah dia aku tak boleh cakap. Black pepper dia. Sedap. Ni. Tu lah. Dia dah tolong jawab dah kat aku. Manis. Pedas dia. Complete this, guys.